Sejak penularan COVID-19 dalam negara, ramai yang terjejas punca pendapatan, malah ada yang kehilangan pekerjaan. Tidak terkecuali Muhammad Bazli Jamaluddin. Tidak berdiam diri, beliau mengambil inisiatif beralih ke bidang perniagaan. Wartawan Rozi Hanis Abdul Rahman mendekati individu cekala itu. Bazli sebelum ini bekerja di sebuah syarikat perindustrian. Bagaimanapun, disebabkan pandemik, dia diberhentikan kerja. Mencuba perkhidmatan e-hailing kemudiannya, namun keretanya pula rosak. Kadang hidup memang susah. Hutang kereta lagi, hutang loan lagi, rumah lagi, banyak lagi yang kena bayar. Jadi anak pun masih masa tu minum susu lagi. Jadi kehidupan tu memang susah. Tak ada pilihan lain. Jadi cuba cuba nasib untuk berniaga. Cuba nasib berniaga, alhamdulillah sampailah sekarang. Bapa kepada lima cahaya mata termasuk seorang anak autism, beliau tidak mudah berputus asa. Bersama isteri, keputusan diambil untuk memulakan perniagaan. Saya bermodalkan duit zakat, duit sari hidup zakat masa ketika PKP. Selepas tu dengan modal 200 lah saya beli barang bahan mentah. Barang-barang lain tu saya ambil je apa yang ada kat rumah. Dengan duit tu sampai sekarang lah saya guna untuk meniaga ni. Modal 200 tu lah. Beliau kini mampu memperoleh pendapatan sekitar RM2,000 sebulan melalui jualan sarapan di gerainya yang terletak di Balut Kuantan. Bermula dengan diberhentikan kerja, Bazli dan isterinya Nurul Hafizah Zulkifli mula mencari alternatif lain bagi memastikan mereka sekeluarga tidak mengikat perut. Dan gerai yang menjual sarapan pagi ini kini menjadi mata pencarian utama keluarga ini sejak 2 tahun lalu. Tidak dibiarkan bersendirian, Majlis Ugama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang MUIB memberi sumbangan peralatan perniagaan. Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif MUIB, Dr. Asmadi Abdul Rahman berkata, sehingga Disember tahun lalu, 110 permohonan peralatan perniagaan dengan kos hampir RM400,000 diluluskan. Manakala bagi Januari lalu, 10 permohonan diluluskan dengan peruntukan RM30,000. Sebab melalui zakat yang dibayar oleh warga Pahang lah kan, maka benda inilah yang disalurkan kembali kepada asnaf-asnaf yang layak seperti mana disebut dalam Al-Quran, berdasarkan kepada syarat-syarat yang kita dah tetapkan bagi. Dan sekarang ni pun kita dah cuba wujudkan satu dasar, penerima-penerima barangan ni mereka kena mencarum sekurang-kurangnya satu hari RM1. Bagi peniaga yang memerlukan bantuan peralatan mahupun modal, boleh terus ke Pejabat MUIB Cawangan Daerah dengan memenuhi syarat, iaitu telah memulakan perniagaan lebih 3 bulan, berdaftar dengan Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM dan berlesen. Laporan Rozi Hanis Abdul Rahman, Berita RTM.